pencemaran udara, kebakaran hutan darurat di Kalimantan Tengah. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Pihak berkuasa di Kalimantan Tengah Indonesia mengisytiharkan darurat 10 hari mulai hari ini susulan pencemaran udara yang teruk hingga mengurangkan jarak penglihatan akibat kebakaran hutan dan tanah yang berterusan. Gubernur H. Sugianto Sabran ketika memaklumkan perkara itu berkata, indeks pencemaran udara mencapai tahap berbahaya pada 3 Oktober lepas dengan jarak penglihatan menurun kepada kurang daripada 1,500 meter pada 2 Oktober akibat asap tebal. Data yang dikumpul dari 1 Januari hingga 2 Oktober menunjukkan sejumlah 38,104 titik panas yang dikesan di rantau ini. Ini telah menyebabkan 3,230 kejadian kebakaran hutan dan tanah. Manakala usaha memadam kebakaran setakat ini mencecah 9,137 hektar tanah. Bagi menangani isu ini, pihak berkuasa telah memperuntukkan sebanyak 110 bilion rupiah untuk mempergiatkan operasi memadam kebakaran dan menyediakan perkhidmatan kesihatan bergerak kepada penduduk yang terjejas. Kementerian Luar Indonesia memaklumkan Kuala Lumpur bersedia untuk bekerjasama menangani kebakaran hutan dan tanah yang sedang melanda di beberapa wilayah di Indonesia sekiranya diperlukan. Tawaran itu terkandung dalam surat rasmi yang dihantar Menteri Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Nik Nazmi Nik Ahmad kepada rakan sejawatannya di Indonesia, Siti Nurbaya Bakar. Sementara itu, Konsulat Malaysia di Pontianak telah menyumbang enam mesin pam air kepada pemerintah wilayah Kalimantan Barat pada Ogos untuk pencegahan dan pengawalan kebakaran hutan dan tanah. Manakala Education Malaysia di Indonesia dan Persatuan Kebangsaan Pelajar Malaysia di Indonesia giat memantau keadaan jerebu di Sumatera dan Kalimantan. Dia kira 190 cedera selepas taufan Koinu membawa angin kencang dan hujan lebat di selatan Taiwan menyebabkan penangguhan aliran trafik udara dan maritim. Media tempatan Taiwan Focus merujuk pusat operasi kecemasan Jiang Yi untuk memaklumkan lebih 62,300 rumah dan premis perniagaan masih terputus bekalan elektrik kira-kira 42 penerbangan antarabangsa dan 182 penerbangan domestik telah dibatal atau ditangguhkan. Banyak papan tanda turut dirakam bertaburan di sepanjang jalan dan lorong di destinasi pelancongan popular Kenting. Sementara itu, pihak berkuasa China juga mengumumkan penutupan sekolah di Guangdong, wilayah tepi pantai di tenggara China, kerana taufan berkenaan dijangka melanda bandar Shantou pada Jumaat. Thailand melaksanakan langkah kawalan senjata yang diperketat susulan insiden tembakan di pusat beli belah di Bangkok yang meragut dua nyawa baru-baru ini dan ini termasuk penggantungan permit import dan penjualan semua senjata api termasuk tiruan. Anak -anak, anak -anak. Kementerian Dalam Negeri sedang melaksanakan lapan langkah jangka pendek untuk mengawal selia pengimportan perdagangan dan pemilikan senjata api. Timbalan Perdana Menteri Anutin Charvirakul yang juga Menteri Dalam Negeri mengumumkan bahawa pemilik senjata api blank dan BB serta senjata api tiruan perlu mendaftar dengan pihak berkuasa. Jabatan Kastam juga bakal meningkatkan pemeriksaan import senjata api yang boleh diubah suai menggunakan peluru hidup. Gabenor wilayah juga tidak akan mengeluarkan permit untuk individu membawa senjata di khayalat ramai. Beliau juga menyatakan program senjata kebajikan tidak akan diperluaskan kepada orang awam. Sembilan dilaporkan terbunuh dalam dua insiden tembakan berasingan di Rio de Janeiro dan negeri Bahia. Di Rio de Janeiro, tiga doktor ditembak mati di pantai pelancongan Baha Dati Juka pada awal pagi Kamis. Menurut laporan, tiga suspek keluar dari sebuah kereta dan melepaskan tembakan ke arah mangsa, mengorbankan tiga nyawa dan mencederakan seorang lagi mangsa. Sementara itu, enam ahli keluarga termasuk seorang wanita hamil dan seorang kanak-kanak perempuan berusia lima tahun terbunuh di perbandaran JK Selatan Bahia selepas kediaman mereka dimasuki penceroboh. Tahun lalu, Jekia merupakan bandar paling berbahaya di Brazil dengan 88.8 kadar kematian bagi setiap 100,000 orang akibat keganasan hanya menanti masa sebelum Azerbaijan mewujudkan perintah kelembagaan di wilayah Karabakh dan perkara itu dinyatakan Presiden Rusia Vladimir Putin merujuk peristiwa besar yang berlaku bulan lepas di wilayah selatan Caucasus. Bercakap di Sochi Putin menyatakan Rusia berulang kali mencadangkan kepada Armenia untuk mencari penyelesaian secara berkompromi dengan Azerbaijan mengenai Karabakh ia khususnya dengan mengembalikan lima daerah sekitar Karabakh kepada Baku dan dengan itu memelihara hubungan antara Armenia dan Karabakh. Rusia bersedia untuk menjamin keselamatan koridor di Lachin yang menghubungkan Armenia di Karabakh dan orang Armenia yang tinggal di wilayah ini melalui mekanisme PBB. Tetapi sebaliknya Yerevan memutuskan untuk berperang. Beliau juga berkata bahawa apabila Yerevan mengiktiraf Karabakh sebagai wilayah baku, Presiden Azerbaijan Ilham Aliyev mencadangkan untuk merundingkan status pasukan pengaman secara dua hala dan Perdana Menteri Armenia Nikol Pashian mengesahkannya di bawah perjanjian yang menamatkan konflik sejak 2020 di rantau itu, pasukan pengaman Rusia di wilayah Karabah hanya mempunyai satu hak iaitu memantau pematuhan dengan genjatan senjata. Pelawat asing serta pengunjung disaran tidak mengunjungi kawasan Shibuya yang sibuk di Tokyo, Jepun untuk sambutan Halloween yang dijangka pada akhir bulan ini kerana risiko dirempuh. Datuk Bandar Shibuya Ward di Tokyo, Ken Hasibi pada sidang media mengharapkan orang ramai yang mahu melawat Shibuya untuk Halloween pada 31 Oktober dan beberapa hari menjelang sambutan untuk mempertimbangkan semula rancangan masing-masing. Video bertajuk, pada malam Halloween semua orang harus menjauhi Shibuya telah dipaparkan. Menyedari kehadiran ramai pengunjung dari dalam dan luar Jepun ke lokasi berkenaan, Hasebi menegaskan tragedi rempuhan yang mengorbankan 160 ketika menyambut Halloween tahun lepas di daerah Itaewon di Seoul boleh berlaku di Shibuya. Serentak itu, Shibuya meningkatkan jumlah pengawal keselamatan dan pegawai untuk mengingatkan orang ramai mengenai peraturan yang melarang pengambilan alkohol berhampiran stesen berkenaan. Aktivis hak saksi manusia yang dipenjarakan Narges Mohammadi memenangi Hadiah Nobel Keamanan tahun ini untuk perjuangannya menentang penindasan wanita di Iran. Dan perkara itu diumumkan di kuasa Nobel Norway di Oslo. Pengurusi Jatang Kuasa Barrett Reyes Anderson memaklumkan apabila protes untuk kesamaan wanita meletus di Iran tahun lalu dari dalam penjara, beliau menyatakan sokongan kepada penunjuk perasaan. Nargis merupakan seorang wanita, seorang penganjur hak asasi manusia dan seorang pejuang kebebasan. Jatang Kuasa Nobel Norway menghormati perjuangannya yang berani untuk hak asasi manusia. Anugerah itu juga mengiktiraf ratusan ribu individu yang telah mendemonstrasi menentang kerajaan Iran. Elon Musk berdepan tindakan undang-undang oleh Saranjaya Security dan Bursa Amerika Syarikat SEC susulan menolak memberi keterangan berhubung pembelian Twitter pada 2022. Really? Sepina telah disampaikan kepada MAS tetapi beliau gagal hadir di mahkamah pada 15 September menurut aduan yang difailkan oleh peguam SEC di daerah Utara California. Sasatan SEC berkaitan dengan pelanggaran undang-undang sekuriti yang mungkin berlaku apabila MAS memperoleh syarikat itu dengan nilai 44 bilion dolar. Jutawan teknologi itu didakwa telah mengelak pelbagai percubaan SEC untuk bertemu dengannya walaupun agensi itu menawarkan untuk menjadualkan pertemuan di Fort Worth, Texas, pejabat SEC yang paling hampir dengan kediaman pribadi Musk ketika ini. Bagaimanapun, Peguam Musk Alex Pyro memberi respon kepada tuntutan itu dalam satu kenyataan melalui email kepada Barron. Kontijen negara menambah satu pingat perak di Sukan Asia Hangzhou hari ini disumbangkan Sukan Karate melalui acara kata berpasukan wanita. Dan ini adalah perak kedua disumbangkan Sukan Karate selepas acara kata individu wanita. Lovely Ann Roberts, Nancy Nelly, Eva Ferra dan Nitalia Sherawini sebelum ini mara ke aksi final selepas menyingkirkan pasukan Brunei. Berdepan Vietnam, skuad negara memperagakan kata cinta untuk melakar catatan 39 mata. Namun Vietnam yang tampil dengan memperagakan kata Oh Hadai lebih memikat hati juri untuk melakar catatan 42.70 mata. Skuad negara berpuas hati dengan pingat perak manakala gangsa milik bersama Brunei dan Kemboja. Ini adalah perak kedua diraih Lovely di pentas Temasya Sukan Asia dalam penampilan kali pertamanya bagi edisi ke-19 ini. Yang dipertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menzahirkan ucapan tahniah kepada dua pemain squash negara Eng Yau dan Al Siva Sangari yang berjaya menyumbangkan pingat emas pada Temasya Sukan Asia 2022. Menusi perkongsian di Instagram Istana Negara, Raja Pemasuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimuna Iskandaria turut menzahirkan ucapan sama. Ian Yau, persoalangan lelaki negara meraih pingat emas lepas menewaskan Saurav Gosal dari India dalam pertarungan selama 72 minit. Kemenangan tersebut menamatkan kemarau 13 tahun untuk merangkul gelaran juara perseorangan lelaki selepas Ong Beng Hee pada 2002 dan 2006 serta Muhammad Azlan Iskandar pada edisi 2010. Sementara itu Siva Sangari meraih emas dalam acara final perseorangan wanita selepas mengatasi bintang Hong Kong Chan Sik Yuk. Selepas merangkul emas di Sukan Asia Hangzhou, pemain squash lelaki negara Eng Eng Yau kini berazam untuk memburu kedudukan ke-10 terbaik dunia dan dia mahu memastikan dapat berada dalam kelompok terbaik dunia selewa-lewanya Jun tahun depan. Atlet berusia 25 tahun itu kini di ranking ke-18 dunia Uh, buat season ni memang target nak achieve dalam ranking top 10 dunia lagi. So itu sasaran untuk season ni. Uh, Asyik sasaran pertama untuk menang Asian Games ni dah, dah tercapai. So lepas ni memang fokus untuk target break dalam top 10 lah dalam masa season ni. Uh, so by May or June next year, hopefully I'll be in the top 10. Yang jauh ditemui selepas selamat tiba di KLIA dari Hangzhou, China. Di Sukan Asia, Yang Yao menepati sasaran dengan membenam pemain veteran India Saurav Gosal 9-11, 11-9, 11-5, 11-7 dalam perlawanan akhir perseorangan semalam. Selepas ini, dia akan membuat persiapan rapi untuk memburu emas di Piala Malaysia East 2023 yang bakal berlangsung di Seremban November ini. Pertandingan luncur ais terus mendapat tempat dan populariti di China selepas sukan Olimpik musim sejuk 2022 dan persembahan Magic on Ice di National Speed Skating Oval Beijing berjaya menghiburkan penonton dan peminat sukan luncur ais. Dan paparan itu juga menutup berita dunia 10 edisi 6 Oktober 2023. Dengan itu, Assalamualaikum. Malaysia Madani tekad perpaduan penuhi harapan.